Ira? Apa? Apa ni? Mana boleh pegang-pegang adik? Abang cuma nak cek Ira demam lagi ke tak. Lah, duduk lama sangat dekat UK sampai lupa kan? Abang tahu Ira, tapi abang cuma risau pasal adik abang tu je. Jom makan. Eh, jangan peganglah, haram. Okey, kalau macam tu, tunggu abang pergi belajar, kita halalkan Mia. Kanda. Kanda, kalau dia pun temanlah ai. Ai ada janji dah dengan dorang. Jangan nak banyak mandailah Dinda. Tanya lu anak kita tu tau. Eh? Kanda. Ha? Oi. Pagi lagi dah berperang tu. Perang telur. Perang saraf. Kalau papa kalah, habislah saraf papa tau. Jangan gelak. Hari kahwin yang kita tahu dah. Oh, I'm happy ni. Dah lah, naik kerja lah. Pertanyaan lupa tau. Meeting dengan Dato' Samri. Wow. You busy kan? Sampai masuk pun you tak pandang. Alah, hari-hari pun I tengok muka juga. Pesan lah. You tahu tak? Tu ayat yang I paling tak suka dengar dari dulu lagi. Mai saja cakap. Why? Nak sakitkan hati I? I don't even feel it anymore, boy. Ya, yeah, tu je mengajuklah tu. Okey. Oh ya, yeah. Collaboration report dengan Kayu Jati Bandung tu. Buat sendiri eh?